Baju. Ya. Hai pulam. Alhamdulillah. Action. Hai, pulam dekat tak tolak ke benar ada pres. Kan aja ada pres jam mai. Nyoi na ya air rumah. Biasa ya jika kita ubi ni orang. Karena kau ready action. Oh jumpa di. De. Kuda tinggal ikut. Action. Oh kamu dua aja. Jok berapanya? Oh, kamu dua jok berapa panjang? Panjang raya lo. Jun. Okey. Lai. Gimana, Bos? Tinggi tak hi kau? Oh, belah kata yang ngai ka. Hai kali om. Belum ke juan, hotel. Action. Action. Hai, kau pegah bagi tak yo? Bek tak buah bajinya nyong. Hai, kau pegah. Hai, kau pegah bangang ngusi ah. Putau pegah dua nyong tu. Langsung nyong. Ha. Putau pegah baji. Action. Putau pegah dua nyong. Action. Putau pegah baji tak nyong. Putau pegah dua tak nyong. Ka, mat. Action. Oh, pegahlah. Kiba nenek buah. Entah bah bos. Sekali lagi yang droid. Kalau kalau macam mana pilih lontan buah lagi yang. Nyo tinggal aku pikir. Kiba cara memurah di lame. Oh, nak cara bos. Action. Memang hayu tak boleh kah kini. Ilum hayu semikir kah hayu semikir. Yang ke bos. Kakak. Menolong tu kah? Oh, kena juga. Satu, ready, action. Kau lagi mak aku. Ada pegang dalam kahwin, timah aja. Nak gugup? Gugup man. Gugup. Gugup. Kau lagi emak aku. Tima ada pegah. Kau ini pegah. Tima ada pegah. Nikah ada pegah. Nikah ada pegah. Nggak mengakui. Kau dalam kawin ada pegah. Tima aja. Kau lagi emak aku. Dia pegah masalah kawin. Tima aja. Uleh ke uleh sumi. Nyampah dah tak pun uleh. Kak. Hai bos, pakai silang anda tu. Prele, anda buka. Cun. Oh, yang masih. Oh, yang masih. Kah, sambung lah, beauty lah. Kah, ready action. Yang kemana awak hendap? Yang kemana awak hendap? Jaga saya tetap. Jaga. Jaga tak ada. Punya, jaga saya. Dia dah jawab. Pusuk wahai nak hibur. Sebab lah. Pusuk. Pusuk lah. Jangan jangan kau pukul ke dia. Awai, awai. Action. Eh, pusuk lah macam ni. Lekat. Pusuk. Cut. Kakak. Yang biar kedalam jualan. B.
Ambek lagi yuk. Ada dalam belakang. Ha, ambek yuk. Nampak pada dia ke dalam belakang. Nampak dia ambil kan. Kan kamu buat. Kan, kan, kan. Tak ada anak kena. Ana abang ilong ko ba? Mo di tondraw. Ana abang. Iga berbuah balik ton. Ya ada dok tanyo no. Iga undu pula dekan. Ana ilong ko balik tondraw. Ya ada dok tanyo. Dari pu dari dia. Ana abang. Action. Ana abang. Hoi. Nampak kena. Oi, yakin. Lagaknya yakin. Gajak ni. Nyan ho ju kena ju-ju. Tak gerak lom lom. Ane mana? Nyan ho kena naju aju. Kader tak lom lom. Kau ingat bu? En. Oh, kader tak lom lom. Tak pernah bu? Awak dah lom. En. Oh, kader tak lom lom. Tak pernah enan bu? Awak dah lom. Bos, ipak sang lom ni. Bengkang tu je daripada ada ni. Bos. Ipak dah ada mi. Oh, lebih kenceng. Hana ada ah. Hmm. Action. Hana. Hana ke bang bot? Hmm. Ke bot? Putar jauh-jauh dalam no. Hana ke bang? Mak Hana rumah. Hana pergi rumah ah. Hana abang. Bye-bye tu. Bar. Ramai ke? Ina ni dong, betul. Action. Bukannya. Ah, terajo ni bos ni kan? Boleh. Ready? Action. Action.
Bos, tak racun nampak. Bos, tak racun nah. Kedung bos. Kedung. Mi gas. Leh plung wak yang kurang jua. Wah balik lom. Ha bang ni ul bang ni noh dok tu. Eh. Tambut tambut leh. Oh, wah bermodi tak gak rumah ro ini. Mau pi mong eh. Ni bi kamu. Pura ni dia tumbun araya munat. Sote. Tak tem ke? Hai te. Anai awai lagi nya kan. Urang pi menan ge barambongnyo urang. Ye teh kamu. Emak. Ka. Action. Budak kah? Oh, anyo. Jap ke dek tun dong ah. Dia moga dengan. Bubungah bu. Bubungih. Mana pe bubungah bu? Rumah ke iyang dia. Tumpang iyang. Bubungih ke? Ka. Buat hotel dong.